Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal merupakan calon Perikatan Nasional Negeri Kelantan bagi Parlimen Macang P029 dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15. Beliau merupakan anak jati Kelantan yang berasal dari Rantau Panjang. Beliau juga merupakan kelulusan ijazah sarjana muda kejuruteraan kimia Universiti Teknologi Petronas UTP, pengajian falsafah dan ketamadunan Islam berdasarkan pemikiran Tan Sri Syed Muhammad Naqib Al-Atas di CSIS Universiti Teknologi Malaysia, mempunyai sijil dalam ekonomi politik London School of Economics dan ijazah sarjana geopolitik King's College London. Beliau memulakan kerjaya sebagai eksekutif perniagaan dan perancangan strategik bahagian teknologi dan kejuruteraan Petronas bermula tahun 2010 sebelum melibatkan diri dalam dunia politik pada tahun 2020 sebagai ketua Armada Bersatu Malaysia sehingga kini menjadi timbalan Menteri Belia dan Sukan sehingga tahun 2021 dan timbalan Menteri Perpaduan Negara sehingga tahun 2022. Berikut merupakan pencapaian beliau semasa memegang jawatan sebagai Timbalan Menteri Belia dan Sukan bermula pada tahun 2020 hingga tahun 2021. Malaysian Future Leaders School 2019 dengan mengadakan rombongan ke Jepun serta menubuhkan program pembangunan kepimpinan. Bantuan kepada pertubuhan sukan dan pengusaha kemudahan sukan di bawah penjana dan pemulih sewaktu PKP akibat pandemik COVID-19. Inisiatif Prihatin Sukan dengan memberikan bantuan kewangan kepada pertubuhan sukan, pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih. Seterusnya memperkenalkan MyGig Service dan MyGig Digital Freelance melalui MDEC yang memberi peluang pekerjaan kepada anak muda. Mempromosikan pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET sebagai pilihan utama pendidikan. Memimpin libat urus pemegang taruh bagi penggubalan visi sukan negara 2030. Selain itu, menggerakkan sukarelawan misi 100 jam untuk membawa orang awam terutamanya warga emas dan OKU ke pusat pemberian vaksin PPV. Menggerakkan pertubuhan-pertubuhan belia untuk misi bantuan banjir di seluruh negara termasuk Kelantan dan flag off pasukan Malaysia ke Sukan Olimpik Tokyo 2020. Pencapaian beliau bukan sahaja dapat dilihat sewaktu menjadi Timbalan Menteri Belia dan Sukan, malah juga semasa memegang jawatan sebagai Timbalan Menteri Perpaduan Negara bermula tahun 2021 sehingga tahun 2022, iaitu dengan memperkenalkan Pelan Tindakan Perpaduan Negara yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Ismail Sabri susulan kepada Dasar Perpaduan Negara dan Rangka Tindakan Perpaduan Negara yang dilancarkan Tan Sri Muhyiddin Yassin pada tahun 2021. Undilah Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal demi kesejahteraan bangsa dan kedaulatan negara kita. Perikatan Nasional Bersih dan Stabil. Undi Perikatan Nasional.